Tidak dukung memainkan jauh lagi. Aduh, tak jadi guys. 30 satu guys. Gimana tu? Betul tu. Kita lagi sampai 150. Okay. Oh, tak jalan. Tak tutup. Di. Okay, tak tutup. Aduh, tak jauh lagi tu. Okey, lagi. Tak jatuh ke bawah ni. Okey, kita mainkan lagi. Elok. Oh, aduh, tak sampai. Tak jauh. 147 meter. Okay, jump speed, landing distance, Wait a minute! Who are you? Ada 136 meter. Okay, kita cuba lagi. Okay, aku ambil barrel. Oh, dia keluar barrel. Total distance 155 meter. Itu kita lagi 106 meter. Jump speed habiskan 147. Okey, berapa meter ni? 167 meter total distance. Okey. Tu ada risau 149. Okey, lagi.
Okay. Okay. Kita cuba ni. Ini lagi. Okay, sekali lagi saya. Okay, satu lagi. Okay, sekali lagi. Okay, jangan untuk game Crazy Plane Landing sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Sampai jumpa di next gameplay berikutnya. Bye bye.